Hi guys, Assalamualaikum. My name is Mukri and welcome back to my channel. So, this video is pretty special sebab Mukri first time nak buat mukbang apa semua ni. So guys, first of all Mukri nak ucapkan thank you so much for the 500 subscribers. Tepuk sikit. So yeah, thank you so much to you guys. So, the video ni special video for the 500 subscriber. And also, Mukri ada buat Instagram story untuk korang tanya Mukri any question yang korang nak tanya kan. So sambil Mukri makan ni, Mukri akan jawab lah soalan-soalan korang ya. So without further ado, let's get started guys. Okay guys, sebelum kita jawab soalan korang tu, mari kita minum air dulu ya sebab saya kedahaga ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So guys, sebelum kita jawab soalan korang, kita makan dulu aje. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, first question. Kenapa orang single selalu disakiti oleh Mukri? Ah sudah. Saya mana pernah menyakiti orang single. Orang single selalu menyakiti sudah. Orang single selalu menyakiti saya tau. Kesian saya, astaghfirullahalazim. Okay, next bite. Next question. Sejak bila masih single? Sikit perut. Okay. Sejak bila masih single? Sejak azali dek. Sampai sudah. Pada dulu masih single dek. Kesian abang dek. Aduh, pijak. Diam dek tak pijak. Sing. Okay. Okay guys. Sebenarnya kan, Mukri ni suka makan pedas. Saya dah suka, tapi tu lah, tak tahan tu. Faham tak perasaan dia sana? Faham tak perasaan bila kita suka makan pedas tapi tak tahan? Okay guys, next question. Baik, kalau korang dengar ada bising-bising kat luar tu, korang ignore je lah. Sorry sikit. Sorry sikit. I'm so sorry guys. Okay, next question. Macam mana abang Mukri boleh terfikir nak jadi YouTuber? Dan macam mana abang handle haters? Macam mana boleh terfikir nak jadi YouTuber ni? Sebenarnya benda tu random je sebenarnya. Sebab masa tu dalam 2016 Mukri start buat YouTube. Masa tu 2016 kan memang tengah trend pasal ramen samyang ni kan, yang orang hitam tu. So Mukri dengan adik Mukri pun macam nak try lah buat. So buatlah video ramen tu. So tu lah the first video, korang boleh check out dekat sini kot. Korang mungkin letakkan video dekat sini, okay? Sini ke sini? Masa sini? Nanti korang boleh check out. Ada. So macam mana boleh terfikir YouTuber tu? Saya tak terfikir pun nak YouTuber, nak macam sesuka je mula. So ya, yeah, tu jawapan dia. So macam mana abang handle haters? Tanya haters ni, okay, makan dulu
Eh, bukan cokcik tak reti apa benda eh. Okay. Macam mana abang mukri handle haters? Sebenarnya haters ni dia actually care about us tau. Sebab sekali ada lagi yang komen, bukan komen, dia DM mukri dekat Instagram. Mukri, kenapa muka kau macam perempuan lah? Kenapa kenapa kau cakap macam dah scripted lah? Kenapa kau macam buat-buat lah? Macam-macam lah orang komen kan. So from that ah, I notice ah, actually haters ni they care about us tau. So basically kau tak payah layan je. Kau tak layan diorang, kau sing je chat diorang, kau tak payah layan dia. Aduh, bising lah chat ni. Aduh, sibuk ke. So yeah. Actually, so basically kau tak payah layan haters kau. Biar dia hidup, kena tak kacau hidup kau pun. Kau teruskan apa yang kau nak buat. Jangan fikir apa orang kata. Janji apa yang kau buat tu tak memalukan agama, bangsa dan negara. Ha, itu je. Okay. Actually tak ada pedas sangat. Dia tu lah panas. Okay, next question. Tinggi abang berapa? Tinggi Mukri 170 cm. Ya Allah, seksa nak habis. Dah banyak tu. Okay, next question. Boleh tak abang suggestkan saya kamera bajet bawah RM2,000? Sebelum kau tanya tu, kau kena spesifik kan, kau nak kamera tu untuk video ke untuk gambar. So kalau untuk gambar, Mukri boleh suggestkan kau ambil Nikon untuk beginner lah. Kalau gambar, kau nak ambil gambar untuk beginner, better ambil Nikon. Sebab most of Nikon camera yang latest lah, dia dah ada 24 megapixel, 20 megapixel. So it's good. Tapi kalau kau fokus kepada video, kau boleh ambil kamera Canon. Ha, Canon. Contohnya kalau kamera Canon, korang boleh try ambil Canon 1500D, 700D, 600D. Itu yang bawah bajet 2000 lah. Kau boleh check dekat Shopee ke, Lazada ke, kau boleh check kat situ. Untuk Nikon pula, Nikon D5100 ataupun macam kamera aku ni, D3400. So korang boleh belajar dari situ lah. Actually kamera beginner ni, it's banyak benda yang kau boleh belajar daripada kamera tu. Okay, next question. Abang minat main game tak? Kalau abang minat main game, abang suka main game apa? To be honest lah, Mukri tak minat sangat main game. So yeah, kalau korang tak percaya, korang boleh tanya my friend, my adik, my mom, my dad. You can ask them. I'm so sorry guys, ada bunyi belakang tu. Hey, I know my face like basah already. Saya ada benda lain. Ni ada kesedihan.
Okay, we answer next question. Promote YouTube aku. Promote YouTube aku. So, korang boleh subscribe to Mahathir channel. Mungkin kalau letakkan link dekat description bawah, okay? Korang boleh check it out channel dia, subscribe to his channel. Okay, dia buat vlog, prank call. Okay, korang boleh subscribe to his channel, okay? Next question. The question ni dia nak nanti buat content dengan aku. Boleh-boleh, nanti kita collaboration. Okay, nanti kita collaboration sama. Sama naik. Saya ada lesen, anda boleh lagi. Bila-bila je lah. Bila je lah nak buat lesen tu. Aduh. Okay guys, soalan dah habis. So now kita habiskan mie ni. So now it's ASMR time. So kita keep it quiet. Okay. I'm so sorry guys, sebab tiba-tiba je kamera aku overheat. So memang tak dapat lah nak record sampai habis. I'm so sorry. Okay guys, that's all for today video. Aku tak ada cakap sangat ni. So guys, actually Mukri ada announcement nak bagi tahu, which is Mukri dah takkan konsisten buat video after this sebab Mukri dah nak sekolah. So time untuk buat video tu dah limited. So maybe sebulan dua video, sebulan satu video. So I'm so sorry guys, sebelum ni Mukri boleh buat 4 video sebulan. So after this Mukri kena kurangkan sikit. So and also waktu upload pun lepas ni akan berbeza, which is Mukri akan upload hari Sabtu malam jam sama, which is 9:30 ataupun pukul 10. So yang berubah ialah schedule upload dan juga waktu upload. So yeah, that's all for today's video. I hope you guys like it. Don't forget to like, share and subscribe. And I'll see you guys in the next video. Bye!